Saya Fatin. So hari ni saya datang ke McDonald Bani. Kita baru je lepas repair tambah SSD MacBook. So kat sini sangat servisnya sangat bagus gila. Thanks to Ashraf kerana assist kita orang daripada hari yang kita orang datang sampai yang saya pick up balik MacBook ni. So siapa yang ada masalah handphone ataupun anything related about Apple products boleh datang ke McDonald Bani, okay? Bye.